Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, walaupun cuma ada 11 orang. Okey, tak apalah cikgu mulakan saja. Okey. Apakah isi padu? Isi padu ialah besarnya sesuatu ruang yang dipenuhi oleh sesuatu pepejal, cecair atau gas. Okey, cikgu ulang balik. Isi padu ialah besarnya sesuatu ruang yang dipenuhi oleh sesuatu pepejal, cecair atau gas. Okey, kalau ingat unit-unit luas ada 3. Kalau siapa yang ingat, beritahu cikgu. Buka dia punya mikrofon. Unit luas. Yang ni kita nak belajar isi padu. Ada yang ingat? Di atas dia ada dua-dua. Ada nombor 2 atas dia. Okey, cikgu sebutkan sentimeter per 2 tu kita tak sebut sentimeter 2 kita sebut sentimeter persegi, meter persegi, kilometer persegi. Tapi kalau isi padu, okey, kita tengok ya. Kalau isi padu dia ada dia berlainan sedikitlah. Atasnya 3, tapi ada satu tu yang mililiter. Okey, mililiter. Tak nak pula dia bergerak ni. Okey, unit isi padu mililiter ml, liter l, dan satu lagi meter padu m3. Okey, kalau awak tengok tu kenapa dia berubah namanya ikut unit-unit tu, dia sebenarnya ikut isi padu ruang dalam bekas. Kalau ruang dalam bekas tu kecil, contohnya air kotak, dia guna ml, mililiter. Kena sebut tu betul mililiter, ml, mililiter. Nanti dah hujung nanti kita akan buat quiz cikgu akan kita sama-sama buat quiz. Jadi kena sama-sama ni lah dengar betul-betul cikgu sebut. Okey, kalau botol air mineral tu biasanya kalau botol air mineral tu besar sederhana sikit, kita tak sebut ml, kita sebut liter, liter. Kemudian tangki besar tu, tangki sangat besar tu tau tu tangki tu. Lebih besar daripada ni. Oh, Tanti Liana ni Kalis. Ni dah buka muka baru nak cikgu nampak. Okey. Khabar Kalis. Okey, meter padu tu sangat besar Okey, ingat tu dalam kepala. ML, mililiter, liter dan meter padu. Okey, dah ingat Okey, seterusnya. Baik, mengukur isi padu kotak lohong. Okey, bila isi padu je, dia mesti bentuk 3D. Apa maksud 3D? 3 dimensi. Maksudnya dalamnya ada ruang. Jadi, ukurannya ialah, tu yang datangnya 3. Sebab dia menggunakan kubus 1 cm padu tu darab dengan 3 kali. Iaitu panjang, darab lebar, darab tinggi. Awak belajar sains ni ada kaitan dengan matematik juga ya. Jadi awak belajar satu je dah boleh dua subjek terus awak dah menguasai. Okey. 1 cm, darab 1 cm, darab 1 cm. Jadi 1 cm padu tu yang datangnya ada 3 atas dia tu Okey, seterusnya. Baik, bagaimana nak mengukur isi padu kotak lohong? Okey, dia masukkan dalam kotak yang besar. Okey, contoh kita nak hantar hadiah hari jadi kat kawan kan. Kita nak muat-muatkan barang tu. Macam mana cara nak muatkan? Okey, dengan menggunakan kubus 1 cm, darab 1 cm, darab 1 cm, nak masukkan dalam kotak yang lebih luas sedikit. Jadi kena ukuran tu betul lah. Contoh, kotak ini memerlukan 8 kubus 1 cm padu. Perlukan 8. Mesti awak kata, macam mana peliknya boleh jadi 8 pula? Yalah, sebabnya bila luas tu 2 darab 2. Okey, ni kena ada kaitan dengan matematik Dia kena darab dengan 3. 2 darab 2, 4. Darab lagi dengan 2, 8. Macam tu. Okey, cikgu try conteng sikit. Kalau boleh tu. Boleh conteng kat sini kalau cikgu cakap je nanti kan awak tak faham. Cikgu ni cakap apa ni? Kenapa boleh dapat 8? Boleh dapat 8 kubus. Okey. Dia 2 darab 2 sama dengan 4. Kemudian 4 darab 2 sama dengan 8. Dia 2 ni 2 darab 3 kali. 2 darab 2, 4. 4 darab 2, 8. Itu yang perlukan 8 kubus masuk dalam ni. Masuk dalam ruang ni. Macam tu. Okey. Cikgu lukis dekat situ nampak ke tidak Cikgu harap nampak lah. Cikgu syok sorang cikgu melukis. Tak nampak. Tak nampak Tak nampak cikgu.
Nah, cikgu ingat kan nampak. Okey okey. Ha okey. Tak apa. Cikgu besarkan eh. Okey. Ha, sebenarnya kalau ikut cikgu dah ada lukis atas ni, tapi bila cikgu buat dekat sini, nampak dia tak ini tau. Dia tak ada apa, tak ada lukis apa-apa pun. Ha, tak apalah, nanti kalau tengok rakaman ni sebab cikgu rakam dengan apa tu? Cikgu tak rakam dengan Google Meet tau. Cikgu rakam pakai Filmora. Harapnya boleh nampaklah nanti. Eh. Alah, hai ruginya. Cikgu conteng atas ni ah. Tak nampak eh rupanya. Okey, tak apa. Baik, seterusnya. Lepas dah mengukur isi padu, okey, apa tu, sebenarnya cikgu nak tunjuk, cikgu bawa daripada bilik sains tu, Bika. Alah, sebenarnya awak pun dah tengok dah masing-masing kan. Okey, ni bentuk Bika. Minggu lepas cikgu kata sediakan, ada tak apa tu kat rumah awak yang ada ukuran jenis macam ni, maksudnya dia ada senggat-senggat. Nanti cikgu nak tengok dekat kamera masing-masing. Tolong tunjukkan pada cikgu kalau ada lah. Masuk cikgu tak kisahlah, bukan bentuk Bika, maksudnya teko ke apa ke yang ada senggat. Botol susu adik pun boleh. Botol susu adik pun boleh. Okey, yang cikgu tunjuk kat tangan ni Bika, satu lagi ialah silinder penyukat. Okey, kalau dekat kamera awak memang tak ada. Kamera cikgu ni ada. Nanti boleh tengok dekat ni. Apa tu? Masa apa bila cikgu rakam tu. Okey, seterusnya. Ingat eh, sambil-sambil tu ni ada tak yang depan awak tu? Ni, masing-masing tak ada eh. Maksud cikgu apa tu, awak punya cawan ataupun butuh susu adik ke, ada tak depan awak? Tak ada eh. Tak ada, tak apa. Tak ada. Tak ada eh. Okey. Air ada tapi cawan je. Air je ada tapi yang senggat tu tak ada. Itu yang sangkuit tu Amanda, itu tak ada dia punya senggat eh. Air sahaja. Tak apalah. Cikgu saya nak tunjuk yang ML, CM. Tu mesti air sarapan awak eh. Okey, meniskus. Ni cara bacaan dia eh. Cara bacaan mesti kedudukan mata tu betul. Okey, kemudian berada dalam apa ni namanya, meniskus. Okey, dalam hati ataupun awak buat je dalam mulut awak tu, meniskus. Jangan salah je eh. Apa maksud meniskus? Okey, seorang baca. Siapa nak baca angkat tangan dekat bawah tu pegak ni. Okey, Iman Amanda angkat tangan. Okey, apa maksud meniskus? Mak baca dekat depan tu. Meniskus ialah permukaan cecair di dalam sesuatu bekas yang kelihatan berkeluk. Ya, yang kelihatan berkeluk. Apa maksud berkeluk tu? Kalau nampak dia macam bulat tu, macam tu kan, ke bawah tu, itu berkeluk. Itu meniskus. Jangan ambil yang di bahagian atas, dia mesti bahagian bawah. Okey, terima kasih Amani. Okey, seterusnya. Amani. Amanda. Amanda tengok tu cikgu pun mata. Okey. Baik, yang ni yang cikgu kata, apa tu, macam mana nak ukur isi padu batu. Batu ni bentuk 3D. Kita tak boleh nak ukur guna kertas graf atau kertas petak. Jadi caranya ialah kita perlu menggunakan kaedah sesaran air. Okey, ikut cikgu eh, kaedah sesaran air. Apa maksud kaedah sesaran air ni? Okey, dia maksudnya awak kena ukur apa ni, dia punya isi padu sebelum batu tu dimasukkan, tolak dengan isi padu air tu selepas dimasukkan. Itulah baru kita tahu apa ni, isi padu batu ataupun isi padu objek lah. Tak kisahlah batu ke kunci ke. Yang penting bentuk 3D. Yang kita tak boleh ukur guna pembaris. Itu cara dia. Pertama, kaedah sesaran air. Okey, seterusnya. Baik, bagaimana nak mengukur isi padu pepejal tidak sekata? Inilah tadi cikgu dah sebut tadi. Satu, yang guna batu tu, kaedah pertama, satu pakai silinder penyukat. Okey, silinder penyukat. Kalau tengok yang belah atas ni, cikgu nampak tak eh, cikgu lukis ni tak ada lah. Dia lari pula. Okey, yang belah atas tu, mana?
Dia dah nak pergi soalan dah. Menggunakan isi padu tu, apa ni awak tengok eh? Yang sebelum batu dimasukkan ialah 20 ml. Cikgu sebenarnya nak contoh-contoh kat sini tapi dia tak berkesan pula. Semalam cikgu buat try-try boleh pula. Okay. Dia bila live ni macam ginilah sebenarnya. Okey, 20 ml. Lepas tu bila masuk batu, di akhirnya dia naik airnya kepada 30 ml. Jadi berapa isi padu batu tu, dia tolakkan. Isi padu akhir 30, tolak dengan 20 ml. Jadi kita tahulah isi padu batunya 10. Okey, kaedah kedua ialah kita guna tin eureka. Okey, tin eureka. Tin eureka ni bentuknya macam ni. Okey. Macam mana nak tahu isi padu batu tu? Okey. Sebelum masuk batu, kalau tengok tak ada langsung satu pun keluar dekat silinder penyukat ni. Air tak langsung tak keluar. Selepas masuk je batu, lepas diikat dengan benang batu tu mesti diikat dengan benang, tak boleh pakai tangan sebab bila kita masukkan tangan, tangan kita tu dah ada isi padu juga. Okey, lepas tu didapati ada air yang tersesar di silinder penyukat tu. Okey, bila dah terkeluar macam tu, kat situlah kita kira berapa isi padu batu. Jadi nak tahu isi padu pejal tidak sekata tu ada dua cara. Okey, satu guna tin eureka, satu guna silinder penyukat yang biasa. Okey, seterusnya. Baik, kita ingat semula. Yang kali ni cikgu nak, siapa nak baca buka tangan tu, klik tangan tu, cikgu boleh sebut namanya. Ada siapa nak baca unit-unit isi padu? Orang lain lah, bukan Amanda lah, orang lain pula. Cikgu rasa kat sini dah ada 17 orang ni. Tak ada? Amanda lagi. Amanda baru keluar hospital. Sihat yang nampak je. Ada siapa-siapa nak itu angkat dia tangan kat tu, klik kat tangan tu ataupun buka aje ni. Akil eh? Akil ya, Akil nak baca. Cikgu tengok Iman lagi, yang Iman Amanda. Cikgu ambil gambar korang. Cikgu masukkan dulu dekat dalam Telegram gambar korang yang ada ni 11 orang ni. Okey. Ada yang nak baca? Tak ada. Imam Amanda lagi. Jangan dengar dia je yang angkat tangan. Yang tak lain tak nak Baca je dengan sini lah. Kalau tak reti tak apa. Cikgu boleh. Ni kan cikgu boleh. Okey. Kalish. Okey Kalish. Okey Kalish. Okay, yang lain tutup mute kan handphone microphone. Cikgu nak Kalish baca dulu. Isi padu unit mililiter simbol ml. Macam tu baca dia Kalish. Okey, 1 2 mula. Isi padu kotak telefon boleh menggunakan Okey, bolehlah Kalish. Sebab kecil kan dekat handphone agaknya okey, nombor 1 dia baca yang bawah tu. Isi padu kotak lohong boleh diukur menggunakan kubus besar 1 cm, darab 1 cm, darab 1 cm. Okey. Kalish baca yang tu. Cikgu nak sebenarnya nak suruh baca yang ni dulu. Okey, tak apa cikgu baca. Unit mililiter simbolnya ml. Liter simbol L. Sentimeter padu simbolnya cm3. Meter padu m3. Okey, nombor 2. Siapa nak baca nombor 2? Buka mikrofonnya ataupun angkat tangan, cikgu sebut namanya. Ada ramai dah ni. Izahra. Izahra nak baca. Okey. Isi padu pepejal tidak sekata boleh diukur menggunakan kaedah sesaran air. Okey, betul. Isi padu pepejal tidak sekata boleh diukur menggunakan kaedah sesaran air. Bagus, Is. Okey, nombor 3. Siapa nak baca? Akil. Cikgu ikut turutan
Sebenarnya nombor satu ni Iman Amanda ni. Dia nak baca lagi ni. Tak apa. Akil. Bacaan isi padu tercair pada aras mata kedudukan meniskus. Okey, bagus Akil. Okay. Bacaan isi padu tercair pada aras mata perlulah dikedudukan meniskus. Okey, seterusnya cikgu tengok Tuan Nohana. Hana nak baca. Okey, buka Hana. Mikrofon. Pengukuran penting dalam kehidupan bagi mendapatkan luas atau isi padu yang tepat dan mengelakkan pembaziran. Okey, bagus. Okey, sekarang ni kita sedia untuk try jawab soalan. Anak-anak. Okey, kita buat kuis eh. Yang ada kat dalam ni lah, yang ada kat dalam ni. Sebabnya kalau ikut cikgu dah sedia untuk apa ni, ikut kelas. Tapi bila tengok-tengok kat kelas macam tak ramai ni kan, baru 20 orang, 19 orang je. Okey, jadi cikgu ambil nama yang kat sini sahaja eh. Nanti kita cuba buat sama-sama. Kita ni lah, kita bincang sama-sama jawapan. Okey. Cikgu nak pakai yang Wheel of Name ni. Okay. Kalau terkena nama dia, dia jawab lah eh. Kalau dia ada lah. Kita harap dia ada. Yes. Kalish. Kalish ada kan? Okay. Baik Kalish. Cuba eh. Kalish nanti buka buka mikrofon. Apa tu? Soalannya. Bukannya susah sangat. Yang kita belajar juga tadi ataupun yang kita tengok dekat apa tu, yang kita apa belajar yang video, kalau awak buka video tadi awak dah nampak. Okey. Cikgu punya ni lambat sikit. Mesti tak sabar Kalish. Kalish eh. Okey. Ni macam soalan yang lepas dalam live worksheet. Berapa petak dan berapa luas? Okey Kalish. Try. Petak kira yang hitam tu berapa? Nampak tak? Sini. Okey betul, petaknya 11. Jadi kalau petak 11, luasnya berapa? Kalau nak tulis kat bawah tu. 11 cm. Pandai. Okey, cara sebutnya macam mana? Sentimeter persegi. Sentimeter persegi cara sebut. Pandai. Okey. Baik, tutup balik. Okey, sekarang soalan yang kedua. Soalan yang kedua ni okey, lebih kurang je macam ni. Kita nak yang kita belajar hari ni isi padu. Siapa yang okey. Kalau tengok ni siapa yang dah buka ni, dia boleh dah buka apa ni, rekod kehadiran tu kan cikgu suruh buat kira daun kan. Okey. Kira daun. Daun tu ambil lah dekat luar rumah awak. Okey, lepas tu awak tekap dekat atas buku matematik. Matematik tu awak anggaplah 1 cm darab 1 cm. Entahlah cikgu rasa macam kecil lagi tapi tak apa. Lepas tu awak tekap, lepas tu awak kira macam tu. Okey, yang ini. Luas daun saya ialah... Okey, siapa nak jawab? Mari kita tengok. Kali ni cikgu nak kelas 3G lah. Okey. Kelas cikgu tukar 3G. Harap-harapnya orangnya ada kat sini lah. Awal line internet cikgu teruk sangat ni. Padahal cikgu dah ubah ni. Okey, kita ambil 3G. Macam tak ada je. Tak ada kan ni Umairah Man ni? Tak ada. Okey. Tak tukar lain. Haziq. Haziq ada? Haziq tak ada juga. Okey, tak apa.
Kita ambil lain. Last. Kalau tak ada, kita ambil 3C pula. Nombor tak kena. Alamak, tadi nak dekat Akil tadi. Bakis ada Bakis? Bakis masuk tak dalam ni tadi? Macam tak perasan cikgu. Tak ada eh? Okey, tak apalah. Kalau gitu cikgu ambil. Cikgu ingat cikgu nak tukar nama yang dalam ni lah. Baru nampak best sikit. Asyik kalau apa ni, buka tak ada, tak syok lah kan. Okay. Cikgu biar ambil dalam ni je. Ha, jadi cikgu nampak sikit awak awak punya ni. Kat sini kan ada 19 orang kan. Okay. Biar yang dalam sini sajalah patutnya cikgu ambil. Tak payahlah cikgu ambil yang luar-luar. Cikgu nanti ada tugasan. Ada? Dah tengok belum dalam tu? Dah tengok belum dalam rekod kehadiran? Ada dua hari ni. Satu, awak tengok video. Satu awak tengok video. Lepas tu, apa tu? Ni kan, apa cikgu cakap? Bila dah tengok video tu awak ni. Apa tu, jawab 3 soalan dalam ID puzzle tu. Jangan berhenti jawapan, apa ni, video tu. Terus saja, continue je. Okay. Lepas tu yang kedua, awak ambil daun di sekeliling rumah awak tu. Lepas tu awak kira ikut dia punya ni. Okay, awak kira dia punya berapa petak-petak tu. Okay, kalau dia penuh warna merah. Kalau dia lebih separuh ataupun separuh tu dikira ni lah. Dikira apa tu? Apa maksud cikgu ni? Eh, macam mana cikgu nak ambil nama korang ni? Sebab kat sini ada semak. Okay, ni dia show attendance. Cikgu ambil orang kat sini je lah eh. Nak apa tu letakkan kat buku dan laut. Haa, boleh juga. Haa, jadi tak hilang. Betul tak? Haa, pandai pun. Jadi tak hilang kan? Haa, okay, cikgu ambil nama kat sini. Daun madu ni boleh? Eh, boleh sangat. Tapi kecil tak? Kecil ke besar eh? Besar-besar. Haa, besar lagi best. Haa, kalau mabari tu besar lagi best. Haa kan? Jadi awak boleh ni terus. Okey, cikgu ambil nama kat sini lah. Senang sikit cikgu buat kuis. Haa eh, nanti kalau cikgu tersebut nama mak tu, nak anaknya sebutlah jawapannya eh. Haa, ni cikgu pilih nama yang ada kat sini je. Haa, terima kasih yang masuk. Haa, jadi kat sini cikgu boleh nampak yang masuk pukul berapa kan? Okey. Okey, cikgu pilih sini saja. Sorry lah, lah slow sikit eh. Tapi tak apa, kita nak have fun sikit kan. Macam tadi Khalid baru sempat jawab. Okay, kita try ke, apa ni, orang lain pula. Okay, ni cikgu tukar eh. Cikgu buat new. Cikgu ambil nama yang ada di sini sahaja. Okay, baru best. Eh, nama cikgu janganlah cikgu termasukkan nama cikgu sekali eh. Okay, sekarang dah ada nama kat sini. Okay, contoh kalau ada keluar nama mak tu, awak awak yang jawab tau. Jangan mak awak jawab ya. Okay, kita tengok. Okay, Is jawab. Is sebenarnya daripada tadi sebenarnya dia nak jawab tu. Okay, cikgu remove Is sebab biar orang lain pula jawab eh. Okay, baik, soalan dia. Yang tadi tu, daun. Cikgu dah tunjuk belum? Belum. Okey, berapakah luas daun saya ini? Is? Is boleh buka ni. Boleh buka mic. Kira je, kira berapa merah, berapa biru. Sepuluh. Sepuluh. Betul ke? Satu, yang biru dulu. Satu, dua, tiga, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Is bukannya 10. Jawapannya 13. 13 cm persegi. Okey, tak apa. Terima kasih kerana mencuba. Okey, kita tukar soalan lain pula. Mari kita tengok siapa yang kena. Jangan berdebar sangatlah. Kita fun-fun aja.
Ah, cikgu pula nak jawab ni. Ya, Aisyah Allah tak ada. Zakira. Okey, Zakira Ariba. Okey, Zakira. Tengok soalan yang seterusnya. Zakira kena jawab apa agak-agak ni. Kalau lain cikgu okey, mesti best buat ni. Tapi lain internet cikgu, Allahuakbar. Suara cikgu pun mesti sangkut-sangkut. Okey. Zakira, berapakah isi padu batu? Okey, awak tengok. Sebelum 30, tak ada batu. Selepas masuk batu je 40. Berapa isi padu batu? Ha, dia kena cari beza. Beza tu ialah tolak. Okey. Zakira Ribah ada ke tidak? Ha. Oh, mesti dia pergi dapur ni. Okey, orang lain. Siapa nak jawab? Angkat tangan. Ada siapa nak jawab? Cikgu Ariba. Ha? 40. 10. 10. Itu Ariba eh? Ha. Okey, pandai. Ha, betul lah tu. Betul 10. Ha. Cikgu boleh tak nampak pula dia. Okey, tadi Zakira Ariba yang jawab ya. Okey, betul lah tu. 40 tolak 30 jawapannya 10. Okey, pandai. Okey, seterusnya. Ha. Baik, kita tengok siapa lagi. Ha, Amoy. Amoy ni siapa ya? Amoy Azwana. Kalish Firas. Eh, Kalish. Ha, Kalish tak payahlah. Kalish asyik dapat je. Tukar orang lain pula ya Kalish ya. Ha. Okay, kita tengok kan. Okay. Ariana Patricia. Ariana eh. Ariana. Okay, Ariana. Cuba jawab soalan ini. Okay, lebih kurang tadilah yang kita belajar. Ingat tau kalau nak cari ini bezakan dia. Beza. Cikgu dah tukar belum? Okay. Oh, yang ni dah tunjuk sebelum ni tadi. Okay, cikgu tukar lain eh, Ariana. Kejap. Okay, kira isi padu kotak lohong berikut. Haa, ni kena darab ni. Haa, boleh tak Ariana? Ya, isi padu tu panjang, darab lebar, darab tinggi. 3 darab 2 berapa? Dah dapat jawapan, darab lagi dengan 2. Okey, cuba Ariana. Ariana ada ke tidak ni? Cikgu sebut je namanya. Cara dia apa ni? 3 darab 2 darab 2. Ha, mana satulah awak nak mula dulu? 2 darab 2 boleh, 2 darab 2 4, 4 darab 3 berapa? Ha, cuba jawab. Ataupun 3 darab 2, 6, 6 darab 2 berapa? Ha, siapa nak jawab ni? Angkat tangan. Cikgu boleh tengok ni je. Siapa yang angkat tangan dia jawab. Ataupun buka je mic. 12. Siapa tu eh? 12. Betul, 12. Siapa yang jawab tu? Alah, cikgu tak boleh. 12 eh? 12. Syarul eh? Tanya Syarul. Okey, 3 darab 2, 6. 6 darab 2, 12. Jadi 12 cm. Ya Allah, kenapa tak ada ni? Alamak, bateri cikgu pula. Okey, 12 cm. 3 darab 2, 6, 6 darab 2, 12. 12 cm padu cara dia. Okey, seterusnya. Soalan akhir eh. Dia ni dah 8.33. Okey. Okey, yang ni pula. 3 darab 3, darab 3. Ha, siapa nak jawab? Angkat tangan. 3 9. Ah, salah nak jawab. Oh, rampanya dah angkat tangan ni. Okey. 3 darab 3 9, 9 darab 3 27. Jawapannya 27 cm padu. Okey, macam tu. Ha, pandailah korang. Ha, jadi nanti kalau minggu depan cikgu punya latihan ialah pakai ni eh. Ha, kalau cikgu punya latihan nanti apa tu isi padulah pasal isi padu. Okey, cikgu nak sebelum cikgu ni, cikgu kita bye-bye dulu masing-masing eh. Ke cikgu. Ha, dah ada semua ni kan? Okey. Ha, ni ramai sikit. Okey, buka kamera.
Cikgu tak boleh buka kamera sebab cikgu punya ni sangat teruk eh. Awak pun faham kan? Okey, bye-bye sama Wafi pun ada ha. Bila buka ni baru nampak. Wafi pun ada. Sekejap cikgu print screen. Nanti kejap jangan bye-bye dulu. Sekejap cikgu print screen. Cikgu punya ni slow gila lah cikgu ni lah internet ni. Wah. Oh, siapa tu gaduh? Okey. Ada 19 orang. Eh, ini Ariana ada? Tadi Ariana jawab eh. Cikgu buka ni baru nampak. Okey. Terima kasih semua. Kita berjumpa minggu depan ya. Okey, cuk buat kerja cikgu tau. Ada dua je. Satu dalam video, satu lagi kira yang daun tu. Tu je. Lepas tu jangan lupa isi kehadiran. Okey semua, bye-bye. Apa? Bye. Apa soal tadi? Daun tu dekat mana? Tu. Azlinda. Nanti nak dekat mana? Nak lekat kat mana? Boleh buat boleh lekat kat buku tulis. Tadi ada kawan tanya, cikgu boleh lekat kat buku tulis? Dia kata itu Boleh je, boleh lekat. Okey, yang tadi yang jawab soalan cikgu, terima kasih tolong jawab sama-sama. Nanti cikgu nak buat lagi roda impian macam tu. Bye-bye Wafi. Lawa Wafi baju hitam. Okey dah cikgu end call. Okay, bye semua. Kalau bye. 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 Assalamualaikum. Terima kasih. Sama. Cikgu.